والصلاة والسلام على وعلى أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أله وصحبه أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم فقِهنا في الدين وعلمنا تأويل اللهم زدنا علما ورزقنا فهما اللهم آتي أنفسنا تكوها وزكها أنت خير من زكها أنت وليها مولها سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Rabbi yashroh li sadri wayassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amin yarbal alamin Alhamdulillah semua muslimin hadirin yang saya kasihi syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada petang ni kita dapat sama-sama menyambung uh, tadabbur kita surah yang ke-104 surah al-humazah ini kita dah terjemah Dua ayat ni memang kita mula dulu semula. Ah ha, terjemahan dia. Cuba kita bacalah lengkap surah ni. Al-oozubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَيْلٌ لِّكُلِّ هُمَزَةٍ لُّمَزَةٍ الَّذِي جَمَعَ مَالَهُ <applause> الَّذِي جَمَعَ مَالَهُ وَعَدَّدَهُ <applause> يَحْسَبُ أَنَّ مَالَهُ أَخْلَدَهُ <applause> "كَلَّا لَيُنبَذَنَّ فِي الْحُطَمَةِ <مترجم> ۖ <صحيح الواسرة> وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحُطَمَةِ ۖ نَارُ اللَّهِ الْمُوْقَدَةِ ۖ التي تَطَّلِئُ عَلَى الْأَفْئِدَةِ" Innaha alaihim muqsada Innaha fi amadin mumaddada fi amadin mumaddada okey kita dah terjemah cuba tengok balik ingat lagi eh ya? wailun celakalah di di ni satu kelima bagi Wailun bagi tiap-tiap tiap-tiap Harumazah apa pengumpat lumazan pen ah ha, pensil okey Jadi keterangan tentang wailun ni kita dah bincang ah wailun likul humazatin lumazah wailun okey humazah ni dalil dia dalam surah ambil balik dalil ni surah 68 ayat 11 hingga 12. Ha, ini dalil untuk kuatkan pemahaman apa itu lumazah, sifat dia macam tu. Apa itu lumazah ha, dalam surah tu. Buka surah 68 sekejap. Ha. Muka surat. Surah Al-Qalam. Ayat 11 sampai lah ayat dua Ayat 12. Hmm. Ha. Ayat. Ayat sebelah hingga dua belas muka surah lima enam empat. dia boleh baca lah daripada ayat sembilan tu. Semua ciri-ciri tu dari sembilan sampai lah bawah ayat. Jadi pertama dia senang sumpah. Tapi sumpah dia tu kepada benda yang hakikatnya apa? Buruk. Sumpah mulia tak apa. Ini sumpah untuk mempertahankan ke kebohongan. Sumpah untuk mempertahankan kebatilan. Sumpah untuk mempertahankan apa? Fitnah. Okey. Ha, tu. Ayat yang ke-9. Kita ambil elok yang daripada 9. 9. Eh. Ha. Jadi Allah kata apa? Baca dulu eh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa la tuti' kulla halafim mahin. Ha, janganlah engkau ikut taat kepada orang yang sikap dia apa? Halaf mah? Halaf ni mana dia memang kerja dia suka sumpah je. Senang mudah-mudah aje. -mudah sumpah tu bagi dia murahan. Ha itu sebab apa kita tahu macam tu? Sebab wazan dia. Wazan dia macam ni. Halaf. Halaf. Kalau dalam dalam Quran Allah kata faal. Fa. Al. Fa al. Ha faalul lima yurid. Maknanya apa? Faalun kan? Ha faal ni. Eh? Maksudnya Allah ni memang kerja dia apa? Sentiasa membuat. Allah ni sibuk. Dalam mengatur urusan makhluk dia. Allah ni apa? La tak khudu wala. No, tak pernah tidur. Tak pernah macam kita ni dah buat kerja penat kan? Kita rehat kan? Tidak. Tidak bagi Allah. Fa'al. Wazan dia. Okay. Ha. Kalau kafar. Kafar dalam Quran ada kafar. Kafar maknanya? Kafar macam ni. Wazan ni semua sama. Ada syadda, ada alif eh. Ni halaf pada alif kan. Ha, macam ni. Kafar berapa apa? Kufur. Maknanya apa? Memang tak ada lain. Hidup dia semua kufur je. Ada je perintah memang kerja dia tak nak buat. Bangkang je kerja dia. Ha, bangkang je kerja dia. Faham eh? Ha, jadi sama juga halaf apa dia? Sikit-sikit sumpah. Sikit-sikit sumpah. Sebab dah terlalu banyak menipu. Akhirnya terpaksa hidup dalam benda tu. Dia bimbang orang tak percaya dia je. Faham eh? Ha, sebenarnya hmm. menyusahkan diri dia. Jadi mudah je bagi dia benda ni murah. Faham? Ha, itu dia. Halafin ma mahin. Jadi kalau orang yang kuat sumpah sifat dia apa? Memang selalunya dihina. Selalunya hina lah hidup dia. Sebenarnya hidup dia sedang hina. Okey faham eh? Ha, Kula halafin mahin. Kemudian seterusnya apa? Ha, hamaz. Apa maksudnya? Sama tak wajan dia? Hamaz. Ham. Hamaz. Maknanya, Hama. Hama. Hidup dia kerja dia apa? Mengumpat je kerja. Cerita pasal orang je. Hamaz. Faham eh? Ha ni. Kumazah. Kumazah wazan biasa. Hamaz maknanya apa? Oh memang macam tu. Dah jadi balas daging. Ni semua jadi darah daging. Darah daging dia. Ha, Hamazin dan Masya'im Binamin. Dan dia memang suka ziarah. Ziarah ni bagus. Jalan. Tapi jalan dia untuk apa? Ah, Masya. Sama juga Wazan, sama tak? Ada syadah, ada alif. Wazan eh. Perhatikan Ini semua. Ha? ah, ada syad, ada syad sabdu. Dan ada alif lepas sabdu kan. Lepas tu, ha, apa pula. Dia huruf ni sebenarnya tiga huruf. Ha, lam, fa. Alif syadah, halaf. Kafara jadi kafar. Ha. Okey. Fa'ala jadi fa'al. Ha. Kalau orang tu memang kerja dia tulis saja. Tak pernah buat benda lain langsung. Ha. Apa nak buat? Dia benda tulis kitab kan? Jadi? Kat? Kat? Katab. Katab. Tulis saja. Okey. Faham? Ha. Itu wazan macam ni. Jumpa. Dalam Quran ada innan nafsa la ammaratum bisu. Cuba buka surah aa, Yusuf. Surah 12. Kita skip je nak tengok mana acuan kalimah ni. Penting dia me mewarnai terjemahan kita dan kefahaman. Ha. kepada ayat tu. Surah ni, surah aa, Yusuf ayat Ha, surah 12 ayat 53. Tengok, kerja nafsu ni memang inilah dia. Kerja nafsu manusia ni apa dia buat? Ha. Sebab itulah kita kena kekang dia, kena belajar ada ilmu kena sebab apa? Quran untuk mengekang nafsu dengan dibawa kita ketakwaan. Ha, sebab jiwa kita sentiasa, nafsu kita sentiasa bawa kepada benda ni. Tengok wa ma cuba dah muka ayat 53 ayat atas sekali muka surat 242 muka surat 242 tengok atas sekali kan ayat 53 jumpa okey ayat dia wa ma nafsi ha nampak ni siapa yang cakap ni siapa yang cakap ni orang biasa ke orang-orang orang yang terpilih ni yang cakap ni nabi Yusuf Nabi, Nabi orang terpilih tak? Orang terpilih dan Nabi Allah jaga tak? Allah jaga tapi tengok Nabi pun payah nak lawan benda ni. Apa dia? Wa ma ubari nafsi, aku pun tak mampu nak tahan jiwa aku ketika dia digoda oleh wanita tu. Ha, nampak eh? Ini Nabi. Lalu apa apa dia Allah kata? Dan dia kata, "Inna nafsa sesungguhnya nafsu ni la ammarah." Apa tu? Wajah sama tak? Ammarah. Amma, cuma tambah ta je. Lagi tambah lagi. Bila letak amma buta, lagi tambah lagi. Fungsi dia macam tu. Amma roh badan, halafa. Fa'al. Ha? ha. Pastikan lah, ha, depan dia baris fat. Ha. Kalau baris domah, lain-lain dah. Contohnya kafal jadi kufar. Kufar tu jadi jamat taksir. Bukan si, ni. Bukan ni. Ha. Ni kita panggil bahasa Melayu apa eh ha, cikgu? Siapa ada cikgu bahasa Melayu? Perkataan yang melampau. Dia biasa-biasa hyperbola eh. Bukan. Apa? Kataan apa? Cikgu. Saya pun cikgu BM dulu. Ada kalimah dia. Contohnya. Dia penyayang. Dia sangat-sangat penyayang. Dia ma maha penyayang. Apa nama dia tu? Peningkatan balarah tu. Penekanan dia, dia melampau-lampau dalam hal tu. Ha, tu bahasa Melayu dia, siwa eh bahasa Arab siwa membalarah. Bahasa Melayu apa? Saya lupalah. Ha, yang tersangat tu apa? Ha, kata penguat tauhid lain sesungguhnya kan. Dia dalam sifat tu. Ah ha, apa tu? Hyperbola ke? Saya tak ingat lah. Dulu cikgu tadi dia ada cakap. Apa nama? Ada istilah bahasa Melayu lah. Ha, okay, faham lah. Ha? Ha, eh? itu makna dia. Jadi ni pun samalah. Ah ha, mana tadi? Ni. Jadi sesungguhnya jiwa ni, nafsu ni memang apa kerja dia? Sentiasa amarah apa? Daripada perkataan amarah. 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 Perintah. Suruhan sentiasa memang kerja dia tak ada belain. Kerja dia untuk buat benda yang buruk aja. Buruk aja. Suruk tu eh, buruk keji. Haa, jadi kalau tak ada pertolongan Allah, sebab tu dia kata apa? Illa <tulah> ma rohimar rabbi. Kecuali kerana pertolongan Allah atau kasih sayang Allah kita dapat. Sebab itulah hidup kita hidup kita kena usaha untuk cari siapa? Rahmat Allah. Semua manusia ni berjaya, semua sampai akhirat sebab rahmat Allah lah. Dan dia kena cari jalan bagaimana Allah boleh sayang dia. Ha, kan? Kadang-kadang kita fikir kita nak sayang Allah. Rupanya lebih dari besar lagi adalah bagaimana kita nak buat Allah sayang kita. Lupa yang tu. Ha, macam mana kita nak buat Allah sayang kita. Ha, itulah yang kena difikirkan. Baik. Ha, ni contoh. Ammar. Wazan yang sama. Ha? Okey. Ammar. Amar. Tambah tak mampu tak? Lagilah. Melampau-lampau lah. Okay. <tuh> Jadi tengok. Dia berjalan. Dia uh, suka umpat dan dia berjalan menaburkan apa? Namimah apa? Namim. Ha, namim ni Dia perkataan apa? Ini pun bahasa biasa dengar kan? Namim. Balik balik surah ni. Surah ni. Surah ni eh. Ya balik-balik surah 68 tadi. Jadi eh, sikit-sikit je saya masuk surah 12 tu. Okey. Ah kembali ke balik follow-follow. Follow saya tak? <laughs> balik pada surah muka surah 564 balik. Aa. Balik pada surah muka surah 564 balik surah al-qalam tadi kita bincang perbuatan hutumazah tu. Talid Humazah eh, tu eh Okay, jadi Hamazin Tadi tu lah dia, Masya'im Kerja dia apa? Berjalan untuk umpat Cerita pasal orang, dan dia berjalan Menebarkan namimah apa? Namim ni namimah Mana dengar apa takat namimah? Ada orang nama namimah ke? Jangan lah Haa, namimah tak apa, Ha, namimah okay Ha? ha? Namimah ni apa? tabu fitnah. Nabi kata, Nabi kata dalam hadis dia, la baca hadis ni eh. Ya. Ingat hadis ni eh, lah. ya. la Cuba je. cuba je la ya dakhulul jannah. Ya, alif lam. Ada alif. ya. Ha? Ha? kha. La ya dakhulul jannah. Annamam. Apa tu? Tidaklah ia masuk syurga oleh kaki fitnah. Kaki penabur fitnah. Tak masuk syurga Nabi kata. Ha. Tapi apakah medium ataupun yang menyampaikan seorang tu akan buat namam? Um, umpat. Apakah medium yang menyampaikan seorang tu umpat? Tadilah banyak sung banyak bohong. Bila sumpah-sumpah akhirnya dia akan dia akan dia ni orang kata package. pakej. Perbuatan ni dia package. faham? Macam penyakit lah. Asal penyakit ni dia tak ubat jadi penyakit lain. Tambah, tambah, tambah makin lama kata, begitulah penyakit hati manusia. Bahaya tak? Bahaya kita takut. Yang ni surah Al-Mazah memang nak jaga orang beriman. Tidak masuk syurga. Ya, memang nak jaga kita. Jadi apa terjemahan dia? Tidak akan masuk syurga oleh orang yang menabur fitnah nah, nama nama memang dia jumpa orang ni dia cerita orang ni cerita, cerita lain orang lain cerita lain semua habis semua bayar tak tu ?uh, bimbang bimbang ha nah, ni cuba baca sekali hari ni <tears> la yadkhulul jannah la yadkhulul jannah an ingat betul-betul eh ah. <tus> tidak akan masuk syurga orang yang menabur fitnah boleh jadi fitnah ni dia besar lah. Kadang-kadang bukan maksudnya benda tu bohong. Tak. Benda tu betul juga. Tapi hanya pihak yang sepatutnya tahu yang tahu. Ni orang lain tak patut tahu, tahu. Contohnya. Tak patut. Ini hal dia yang mungkin kan. Kesilapan dia dalam ruang lingkup orang tu. Tapi pergi ke mana? Pergi ke benda yang tak patut. Yang lain tak perlu tahu. Kamu tahu pun kamu bukan boleh buat apa. Jadi ini masalah besar. Ha, inilah amaran ha? lah. Nabi sebut dan Nabi kenapa Nabi sebut ni? Sebab Nabi orang yang paling mengalami keadaan tu. Nabi tahu perasaan orang yang kena tu. Nabi paling tahu. Nabi kena isteri dia kena. Nabi pun kena. Tengok macam mana. Nabi tahu sebab tu Nabi membela orang yang kena ni. Jadi kita kena rasai benda tu. Macam mana kalau kita kena? Sebelum kita nak buat orang kan? Seronok. Cuba bayangkan kalau aku kena. Aku pun ada aib yang Allah sembunyikan. Jadi kita fikir banyak masak. Ini benda yang kita ubat jiwa kita. Benda ni akan ubat kita. Ha, InsyaAllah. Baik. Balik pada surah Al-Humazah balik. Ha, itu kita bincang Humazah tu. Pentinglah Humazah ni Beberapa kali saya ingatkan lah. Eh. <laughs> kan? Ha. Okey. Lu humazah dalil dia ada juga. Dah dapat ni tadi? Terjemahan ni dapat? Ulang balik. Ha. Baca bahasa Arab dia? Ha, sambung lah. La yadkhulul jannata namam. Ah, <Sess> okay. Kulul jannata namam. Okay. Ha. Okay. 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 Sekarang kita masuk yang lumazah lumaza, sikit. Cepat. cepat. Uh, boleh padam boleh ya. Boleh padang, eh? Boleh padam eh. Okey, lumazah apa dari dalam Quran? Lumazah. Okey, ni kurang-kurang -kurang ada dua. Pertama, lumazah ni maknanya? Cela. Dia, awak ibaratkan bila kita cela orang. Cela ni maknanya apa? Di depan-depan. Bapak kau. Ha? Bapak kau apa? Ha? Dia, dia burukkan ayah orang tu kan? Menyebabkan apa? Nabi kata kalau kita cela. Kan, jangan, jangan cela diri kamu sendiri. Maksudnya apa? Sahabat pun tanya ayat ni. Cuba buka surah 49. Ayat yang ke 11. 11 ke 12? Al-Hujurat. Ah Al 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 muka surat Al Ayat 11. Ha ayat 11. Al-Hujura ayat 11. Muka surat 516. Ha, ni panjang. Okay, eh, tapi kena baca full sebab dia pakej lengkap juga. Jadi bila satu ayat Quran kita kena ingat dia memang maknanya apa dia lengkap tu. Dia rentetan lah. Haa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منكم. وَلَا نِسَاءٌ مِّن نِسَاءٍ عَسَى أَن يَكُنَّ خَيْرًا مِّنْهُنَّ وَلَا نِسَاءٌ مِّن نِسَاءٍ عَسَى أَن مِّنْهُنَّ وَلَا تَلْمِزُوا أَنفُسَكُمْ وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون Macam mana baca bi isal tu? Biksal. Ha, dia kena ah ha, sambung. Bi salismul fusuk. Ha? Bi salismul fusuku. ah ha, ayat alis tu tak payah. Bukan bi sal Eh? Bi salismul. Dengan kan. Okey. Tengok Allah seru kepada siapa ni? Orang beriman. Jadi logiknya kalau benda-benda buruk kita anggap siapa yang selalu buat? Orang beriman ke orang kafir? Kan? Orang beriman tak buat lah kan? Tapi cuba tengok dalam ayat ni. Ni ayat ni untuk siapa? Untuk orang beriman ke untuk semua orang? Ha, punya lah Allah nak jaga sebab Allah kata kita antara masalah sebab tu surah Al-Jurat ni, ni surah ni, surah Al-Mazah bawah belakang tu antaranya adalah untuk mengukuhkan apa? Benda yang dah ada tu. Iman dah terpasang tu. Tapi dia boleh dicemari dengan benda ni. Jadi Allah nak kita bersih semua sekali. Akhlak pun bersih. Dah solat lah, dah, okay dah, dah okey dah, dah sentiasa ikut Nabi dah. Tapi akhlak yang ni tak buang juga. Kan betul tak? Ini yang meruntuhkan negara Islam sendiri. Rupanya musuh luar dah takut dengan dia akhirnya berjaya kalahkan apa? Tengok masa peperangan kan. 13 tahun Nabi di Mekah. Kemudian Nabi pergi Madinah berlaku perang demi perang dan menang tak? Akhirnya menang dan digerungi lawan dah. Tapi berlaku pula kat mana? Musuh luar dah tak berani ke perang lah. Dah tak ada dah. Sekarang ni musuh makin jauh pula. Rom Nabi nak perang musyrikin dah mengalah dah semua. Tapi yang rosak apa pula? Dalam tu. Apa dia perkara dia? Ha ni. Aisyah difitnah kan? Berlaku pergolakan sesama Islam tu sebab orang beriman sikap dia macam ni. Inilah yang rosakkan negara kita walaupun semua orang Islam dalam tu. Jadi hal ni tak tak mahu ada sebab apa? Dia akan hancurkan kita dari dalam. Ha ni pentingnya untuk belajar benda ni. Sebab tu Nabi Allah kata apa? Wahai orang-orang yang beriman, janganlah ha? Satu kaum merendahkan kaum yang lain. Satu kaum merendahkan kaum yang lain. Kenapa? Asal ayakun khairam minhum. Kenapa? Boleh jadi sebenarnya mereka lebih baik daripada orang yang merendahkan orang tu. Kaum yang direndahkan lebih baik daripada yang merendahkan. Ha. Yang seterusnya, wala nisa'u min nisa'in. Dan janganlah perempuan seorang perempuan satu nisa' ni maknanya apa? Ramai ke seorang? Ramai. Ha, ramai. Nisa ni kalimah yang memang sentiasa jamak, tak ada tak ada tak ada mufrad. Kalau perempuan ni nisa maknanya dia memang banyak. Ha, faham eh? Kalau nak kata perempuan seorang dia kena pakai imraah. Baru seorang seorang eh? Ha? Jadi dan janganlah perempuan-perempuan satu kelompok perempuan ni merendahkan kelompok perempuan yang lain kan Boleh jadi yang direndahkan itu lebih baik dari orang yang merendahkan. Ha. Okey, itu yang pertama. Yang kedua. Wala talmizu anfusakum. Ini. Jadi, tak cukup dengan pandang rendah. Dia akan buat apa? Ini memang nak jatuhkan. Tujuan pandang rendah sebab apa? Nak jatuhkan pihak dia rendah. Bila satu jatuh, satu lagi akan naik. Tujuan dia macam tu. Tujuan kan? Tujuan sukhriyah ni nama dia sukhriyah. Jadi ini berlaku kat mana? Oh media sosial hari ni memang sangat dahsyat. Yang kata ah ha? orang agama pun sunnah ke apa ke sama aja semua Kadang-kadang lebih sudu daripada kuah lagi ni kita bimbang. Ha. sehingga kan di dalam tu tak nampak muka pula kan. Kadang-kadang yang celah tu sebenarnya baru remaja je. Yang dia cela tu orang tua, yang tentah pangkat datuk dia ayah dia. Ha, kadang-kadang benda ni sangat-sangat menyedihkan. Kita pun kenal dia kadang-kadang, ish macam ni? Ha. Dengan je jari. Ha. bukan mulut lah, jari. <gaduh> Jadi benda-benda tu berlaku dalam media sosial yang hari ni ha? Ha? Ha, manusia bercakap tanpa melihat muka. Ha. Jadi itulah kesan dia. Baik. Jadi hilang rahmat. Ha? Jadi uh, seterusnya lanjut lagi. Wala talmizu al-fusakum. dia daripada Lumazah. Lumazah talmizu tu maknanya lumazah. Apa dia? Jangan kamu cela diri kamu sendiri. Apa maksud dia? Ini ni antaranya ditanya kepada Nabi, apa maksud cela diri sini? Siapa nak cela diri sini? Ada tak? Ya. Ha, apa maksud dia? Siapa faham? Ya, ya ke? Maksud ni apa? Siapa pernah cela diri sendiri? Satu memang maksud secara hakikinya jangan cela. Ada juga orang macam tu kan? Cela diri sendiri. Kamu ni salahkan diri sendiri. Melampau-lampau. Tak tak elok juga. Yang maksud lebih lagi adalah apa? Ha, Nabi kata, bila kamu jangan cela di sini, kamu cela ayah orang tu. Akhirnya orang tu akan cela ayah kamu. Sebenarnya bila kamu cela dia, pantul kat kamu balik. Kamu nanti, kamu cela keturunan orang tu, orang tu sampai sudah. Keturunan dia semua cela keturunan kamu. Tak habis tak akan berusudahan. Itu maksud dia. Ya, yeah, jadi bila kita cela orang, kan? Apa dia? Dia akan balik-balik. Orang akan balas. Kita bukan cela dia. Kita cela contohnya ayah dia. Sebenarnya kita sedang cela ayah kita sendiri. Itulah maksud dia. Ha? Ha kan? Ni kepala bapak kau. <laughs> pijak. Ni ni ambil pula. Dia pijak sampai sudah kan. Ha. Jadi itu pangai yang ni nama dia Lumaza. Ah, ha. jadi ini perosak perbuatan yang sangat. Hmm. Ha, seronok dah. Oh, dah marah dah kan? Hmm. Ada yang berlaku macam cikgu lagi rasa lah kan, nampak. Itu dah jadi budaya dah. Ya, ha ha, ha. Itulah. Kesian eh, tak, tak tak terkawal. Ya. Apa kita nak buat? Macam mana nak buat? Jadi bila cikgu mengadu benda ni, maknanya Nabi ni Berlaku benda ni, Nabi ni guru juga masa tu. Jadi Nabi ajar Allah punya saranan lah. Kita kadang-kadang nak kawal budak tu, kita nak denda dia ke tak lut juga. Satu masa dia dia tak buat sebab dia takutkan kita je. Kita nak ajar dia, dia tak buat sebab dia takutkan Allah. Macam mana nak buat? Dia didikan mana? Sini lah. Ya? Jadi semua tak kena Tuhan lah. Sebab tu dia keluar mulut dengan mudah je. Dia kecil ni dah reti cakap benda, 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 buruk. Cuba bayangkan. Kan? Jadi ini benda yang mana ada masalah dalam sistem Pendidikan untuk kenal siapa? Pencipta tu. Tak cukup. Tak sampai. Itulah solusi dia. Nak kata apa kan? <gum> Tapi kena hadapi. Kita kena hadapi benda tu. Kena baiki lah. Ha. Okay eh? Jadi, wala tanah bazu bil al-kaw. Ini cikgu. Wala tanah bazu bil al -kau. Apa dia? Lepas dia dah cela, dia tak cukup. Dia buat apa? Tanah bazu apa? Ha, tanah bazu. Ejek. memanggil panggilan. Dengan lakab. Lakap ni nama samaran nama buruk. Contohnya siapa? Ah ha, gelaran kita kata uh, apa dia? Kita pun panggil roti, ah. Ha? Dia tengok ke tengok, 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 tengok lah. Kita tahu benda ni sebagai bentuk pelecehan kat orang tu. Faham? Pelecehan dia memang panggilan tu nampak nampak okey je kadang-kadang di sisi geng ni gelak-gelak ha ni nama dia tu. Faham tak? Contoh apa kita nak bagi hari ni? Kalau isu contohlah lah. Uh, apa dia? Uh, kalau kalau hari ni kalau jual tu roti, roti apa eh? Alamak PM kita kan nama roti roti Najib ke roti apa kan? Itu satu bentuk lah tu. Apa kena apa akan ada case something something orang letak nama-nama tu sebagai ejekan kepada orang tu. macam itulah contoh. Saya nak describe takut sensitif pula tapi banyak benda yang manusia gunakan panggilan-panggilan tersebut. Lakak-lakak yang kita tahu buruk. Sebenarnya lakak tu memang untuk memburukkan pihak tu lah. Ha, dia, lakak ni maknanya nama lain eh. Nama lain yang orang perlu maklum untuk menjatuhkan pihak tu. Bila dia letak nama tu, wah so, semua gila. Ha, ya, Keburukan orang tu. Orang tergambar terus, otomatik. Ada tak macam tu? Berlaku tak? Berlaku. Eh, dia belajar tanamkan benda tu. Ah, Bahaya kan? Berlaku tak ni? Berlaku, berlaku. Jadi kita takut. Sebab benda tu tak pasti dan kita dah buat orang pasti. Seolah begitu. Oh, nanya. Kita yang membina persepsi yang Alhamdulillah. Dan semua nanti akan dipertanggung jawab kat mana? Oh, yang tu yang takut. Dan ramai pula tu yang akan minta terlibat. Okay. Jadi, Ni Allah kata apa? Bi salismul fusuku ba'dal iman. Inilah seburuk-buruk nama atau perbuatan ni yang keluar pada mulut kamu. Setelah kamu mengaku kamu beriman. Ini yang paling buruk. Maknanya apa? Dia tak buat dosa besar. Sebab tu Allah, Allah kata dosa macam ni tak ada jalan lain. Istighfar tak boleh. Ha. Tak lepas. Istighfar tak lepas. Ni dosa besar. Allah kata apa? Waman lam Dia kena taubat. Dia kena tahu? Taubat. Dan barang siapa yang tak taubat, fa'ula ikahumu zalimu. Maka dia termasuk orang yang zalim yang akan diazab. Ni zalim perbuatan ni. Sebab apa? Dia memberi kesan yang sangat buruk dan orang tak boleh buat apa-apa. Orang yang kena tu boleh tak buat apa? Tak boleh. Di deny lah macam mana pun. Orang tu nak percaya. Suka hati dia. Dia tak boleh buat apa lah. Dia dah diburuk. Sampai keturunan. Betul tak? Sampai keturunan. Walhal tentah dia memang tak berlaku. Tak buat. Contoh. Alhamdulillah. Ini kesan yang habis lah. Ha, inilah kesan yang buruk akibat daripada perbuatan ni. Inilah Allah kata celakalah orang yang buat ni. Wailun okay. li kulli humazatil lumaza. Ha. Okey. Jadi tapi saya pernah pergi kelas tu dulu saya macam kat. Ha -ha. ha. Hmm. Orang tu tu bila dia pergi tak ikut bahasa ni. orang punya kalau mampu saya terkejut. Saya Itu akan bahasalah kan. Ha. Jadi kalau kita kita dalam masyarakat dalam ha, peradaban dunia kita kan dalam tamat, dalam kita kena budaya ambil yang baik dan bersihkan yang tak baik lah macam kita pakai baju baju kita lawa kan tapi kalau kebaya yang buka tu kita nak kekalkan ke adat macam tu tak ubahlah bagi elok bukan maknanya buang kita punya tradisi, Terus. tu kan ha begitu tu juga dalam ucapan dialek-dialek yang nah. elok kekal kan tapi kalau yang buruk ni kita cuba ubahlah tu je tak ada masalah bukannya kita buang kemelakaan tu Orang oh, Melaka tak, tak. tak. Contoh tak macam Perak lah sama. Jadi kita kena. Haa ah, yelah. Macam tu kan, yelah. Haa. Ah. Tu, oh, tu, yelah kadang-kadang macam, macam tu lah. <tuk> <dalam> <tuk> <orang> <tuk> tapi okey je. Ha. Adalah yang macam tu. Kita rasa macam kasar sangat kan. Ha. Okay. <tuk> yelah. Kali kita jumpa orang Ini tu hmm. Aku dia kan. Okey. Jadi ini. Uh, pertama kan. Eh. Okay, seterusnya al Jadi Allah Describekan lagi, lagi detail eh, siapa mereka ni ha, Sebenarnya dia ada kepentingan Dia buat ni, dia ada kepentingan Dia buat ni, apa dia? Ni, kepentingan ni Dia nak jaga kepentingan ni lah Dia nak kekalkan ni, dia jatuhkan Pihak lain ha, Jadi Al-Lazi Iaitu Iaitu eh, iaitu orang yang Orang yang Jama'ah Jemaah ya, apa? Telah mengumpulkan oleh ia. Telah mengumpulkan oleh ia. Ha? Malan akan harta wa dan adadah Membilang-bilang akannya. Mem membilang-bilang. Akannya. Ini ha, maksud dia. Iaitu orang-orang yang mengumpulkan harta dan membilang-bilang akannya. Orang beriman dengan harta dia buat apa? Dia sedekah, dia infak, dia gunakan kan? Ha, yang ni tak? Eh, dia suka tengok ada berapa digit kosong tu kali ni empat. Oh, dia nak tambah lima. Oh, seronok tengok lima tu. Kurang satu je. Dia risau dah tambah lagi. Hmm. kan? Ha. <coughs> Jangan jadi budaya ni juga pada masjid. Ha, <coughs> Ini isu sensitif kan? Ha. Jangan budaya ni kau orang tu dia buat dah jamaah amal tau ingat ni semua sekali kalau orang yang jaga masjid pun memang kerja dia bilang-bilang ya. -bilang program tak buat apa-apa pun. Masjid seronok tengok kumpul banyak aje. Sedangkan ramai lagi yang memerlukan program kurang yang baik contohnya bagi orang faham Quran ke. Gunakanlah semua ni boleh buat free sebab tak, tak ada alasan orang tak nak bayar yuran lah. Hari ni orang sebab apa saya suka program ni tapi tak ada duit. Nak kena kan? Ha. Pihak luar ni kadang-kadang NGO kena cari duit sendiri. Jadi kalau mana-mana institusi masjid yang kaya-kaya ni sepatutnya boleh buat apa? anjuran yang bercuma duit orang ramai ni janganlah jamak juga sama macam ayat ni je maknanya walaupun di masjid sungguh nak kira hitung-hitung kan ha ah, jangan masjid kena lahirkan um, apa masjid ni kena pentingkan material yang indah ke ataupun ahli masjid yang perhiasan di takwa yang indah mana yang patut dikumpulkan Ha ah, yang tu nombor satu, masjid lahirkan umat yang takwa orang yang takwa jiwa dia kan. Ha ah, jadi itu lebih penting daripada kecantikan. Kecantikan tu. Ha ah, ini ini kita kena <laughs> yes. kena highlight juga ibu-ibu ha? kepada suami-suami ke. <laughs> Okeylah. Ah, ha penting ni. Ha yang tak Ya yeah, tak apa bukan kita kata tak boleh. Silakan. Tapi yang lebih penting sekali apa? Ni yang memerlukan ni. Jadi kalau seorang luar dah tak sempat lah nak fokus belajar kat sini kan. Jadi maksudnya masjid, masjid ni boleh buat penggerak utama markas lah. Yang lahir kan. Ha? Rijalun yuhibbu na'ai yattahrun. Ha ni. Contoh lah masjid. Jadi inilah maksud dia. Ha? Dia suka tengok je. Dia kerekut nak belanja dah. Daripada berhasil tadi dia sayang sangat-sangat. Sedangkan ya, sepatutnya ya, dia. Ya, ha? ini, ya, ya, yang ini yang ini tak. Yang ini memang duit dia. Dua ayat lah. Yang ni duit dia. Apa lagi yang bukan duit dia tapi dia buat macam duit dia. Kat mana? Masjid lah. Nampak tak? Lagi tak patut. Ini kira korang-korang kalau ni individu duit dia lah. Tapi ni pun Allah cela. Apa lagi yang bukan duit kamu tapi kamu macam tu juga sikapnya. Tak patut. Faham eh? Ah, ini kena sedarlah benda ni. Okey. Ah, kat masjid belum bincang lagi eh, surah ni. Kalau bincang saya akan kena kan. Tak adalah bukan kita kena cakap benda ni. Jadi <coughs> ha. Uh, cuba tengok contohnya gambaran ni Allah sebut apa akibat orang yang buat macam ni ya. Eh? Surah 70. Surah 70 ayat 18. Surah Al Ma'arij ayat 18 Baca daripada ayat enam ha? belas. Baca daripada ayat enam belas. Enam belas sampai lah. Enam belas ni. Okey. Auzubillahimina syaitanirrojim. Auzubillahimina syaitanirrojim. Kala inna haladha. Eh, okay. <tik> ayat lima ha, belas. ayat lima belas ayat 15. Tak jumpa lagi. Muka surat 569. Muka surat 569 eh. Surah Al-Ma'arij. Ayat 15 kita nak baca sampai 18. Okey. Boleh? Cuba. Eh, hmm. ah pindah-pindah aje -pindah dia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كلا إنها لضا نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى Wajama'a fa'au'a Ya Allah kata ni ancaman bagi orang Allah kata Sekali-kali tidak sesungguhnya dia adalah Lazar ha? Neraka ni nama dia Lazar Api yang membakar Menjulang-julang bakaran dia Apa si satu salah satu sifat dia? Naza'atallishawa Apa dia? Mencabut Ha, ni kepala ni cabut terlecur kulit kepala tu. Eh. Terlupas ha, kulitnya. Yang dia panggil siapa? Dia ada Uman Arbara wa Tawalla. Yang memanggil siapa? Orang yang suka membelakangkan Allah dan Rasul. Dan membangkang perintah Allah dan Rasul. Pertama di belakang je. Tak peduli. Maknanya buat tak peduli. Datang sini dia tolak. Satu. Yang kedua pula. Dilawan lagi. Tawalla lawan. Lagi teruk. Boleh faham? Ada bara, contohnya macam inilah. Bang, ni bagus barang ni bang. Dia macam tu je kan. Huh, ha, Ini Quran ni, nah, bang dia beriman dengan dia. Macam tu je kan. Sedih tak? Dia tak cakap pun. Tapi sakit hati tak? Ini barang ni saya baru. Saya buat ni untuk awak ni kan. Dia, dia tahu. tak tahu je. So. Ah, ha, macam tu je. Ada bar. Pusing belakang je. Debur belakang. Jangan lagi dahsyat apa? Bang ni bang. Kau ni tak payah. Ha, itu tawal tawal lah pun dia bangkang lagi pula. Dia lawan. Kan? Tawal Ha, jadi, dia tak macam tu. Jadi, takut ni. Yang paling mahal, yang di uh, promosikan oleh siapa? Nah, Nabi. Nabi promosikan Quran ni sepanjang 23 tahun. Ramai tak yang ada barah wa tawal Ha, kan? Sampailah bila promosi ni berlaku? Sampai hari kiamat. Ramai tak yang ada barah wa tawal jadi siapa yang kena panggil ni dengan ni Lazar ni dia akan panggil siapa? Siapa yang berpaling daripada ni Lazar Lazar akan panggil dia. Ha eh? Ha. itulah dalam ayat lain nak sokong ayat ni kan. Siapa yang berpaling daripada Quran ni Allah kata dia sedang pikul dosa besar. Ha. Siapa yang tinggalkan Quran berpaling ni dia sedang pikul dosa takut kita baca ayat tu. Cuba buka surah satu lagi eh. Surah 20. Ayat Sembilan puluh sembilan Hingga seratus ni Simpan kejap yang ni Tujuh puluh tu simpan ha, Simpan lah jangan alih Nanti nak buka balik uh, Toha Ayat sembilan puluh sembilan Hingga ayat seratus Okey, boleh? Ush, pompat dah ya. Ha. Muka surat 319 ya. Eh? Atas sekali ayat. Ayat ancaman besar ni. Kita baca 99 hingga 100. Jumpa dah. Okey, auzubillahi minasyaitonirrajim. Kadzalika naqussu 'alaika min anba'i ma qad sabaqa. Wa qad atainaka min ladunna dhikra. man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra ha, demikianlah kami kisahkan kepadamu kisah-kisah para nabi yang telah pun apa mendahului engkau dalam menegakkan kebenaran ni menyampaikan wahyu-wahyu Allah sebelum ni dalam Quran ni. Jadi Allah kata Quran ni penting. Nabi pun perlukan Quran sebab kalau tak Nabi tak tahu bagaimana perjuangan orang dahulu para Nabi dulu. Dan sekarang ni tugas dia pula untuk lakukan benda tu, pengorbanan tu. Jadi pentingnya Quran ni. Sebab tu Allah kata apa? Ini penghargaan besar ni. Pemberian ni. Di waqad atayna kamil ladunna Dan demi sungguhnya kami telah berikan engkau ni peringatan dari sisi kami yang ni Quran ni. Ini satu nikmat besar sepatutnya yang manusia jangan ambil remeh ni. Jadi Allah kata fa man a'rada anhu barang siapa yang a'rada anhu apa dia? Paling. Ha, berpaling daripadanya. Tak nak ambil ni. Dia bagi muka kat benda lain. Yang ni tak nak bagi muka langsung. Sedangkan ni lah yang dia nak selamatkan dia kan. Siapa yang tak nak bagi muka langsung kat Quran ni. Berpaling. Apa Allah kata? fainnahu sesungguhnya dia yahmilu memikul bila jadi kat dunia dia tak rasa dia rasa bebas dapat nikmat dunia ni kan boleh buat apa saja sebab Quran ni mengingat kita oh rupanya macam-macam benda kita kena takut kena hati-hati kena takwa tapi bila dia paling apa oh dia rasa dia boleh buat apa saja kan ya yeah, memang dia rasa bebas tapi ingat apa bila dia rasa sakit pada hari kiamat sebab so, tu kata sesungguhnya dia akan pikul pada hari kiamat which apa ni? Dosa. Dosa yang berat. Tu kesan dia. Jadi tak rasa sekarang. Lepas mati baru rasa akibat meninggalkan Quran. Ni yang bahaya. Jelas eh? Dah Ha? Dah meninggal terlambat lah. Terlambat, Selagi dia. hidup belum terlambat. Boleh lah. Eh? Okey balik pada surah kita. Tadi. Ha. Surah tadi ya. Eh? Surah 70 lah. Eh? Ni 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 ni. 569. Ni eh. Tadi eh. Yang muka surat saya suruh simpan tu. 569. Ha. Ah. Okey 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 okey. Boleh semua? Dan plan. Ah. Boleh semua? Ada ruler? Ha ah, kena ada ruler, ruler eh. Sebab kita ni buat cross check, apa ha? Semak silang, saya makan silang. Wah, memang macam tu. Dalam akta memang macam tu kan. Supaya nak mengukuhkan. Mengukurkan maklumat. Eh. Okay, jadi kita sambung ayat tadi mana? Kala inna halaza naza'atan li syawa tadu'u man adbarah wa tawalla. Dia akan panggil orang yang paling daripada peringatan ni. Yang kedua, kenapa dia tak boleh orang kata apa? Sekufu dengan dengan peringatan Allah. Kenapa dia paling? Dia tak boleh match. Dia jiwa dia tak kena. Sebab tu dia paling. Kenapa? Sebab Quran suruh dia korban, belanja. Dia pula suka apa? Wajah ma'ah Fa'au ah. Beza, beza. Mana boleh minyak campur dengan air tak boleh. Jadi Quran ni dia kat sini, jiwa yang kena dengan dia akan match, tak akan tak akan mudah buat siapa-siapa pun. Syarat dia mesti apa? Sama dengan ni, baru dapat. itu ah, maksud dia. Ada chemistry. Ha kan? Chemistry dia. Ada baru dapat. Sebab lah, apa dia? Rupanya cara fikir dia jamaah wa au oh, ah. Quran suruh korban aa ha, sifat dia berbeza. Jadi ini siap ni ajaran siapa? Yang suka kumpul simpan kerana bimbang kurang, takut miskin. Ha. Ha. Si, siapa punya ajaran? Cuba buka surah 2. Ha. Habis dah ni kan sampai 18. Ha okay. Buka surah 2. Rupanya ada ajaran eh. Ha. Kau ha. tahu kan? Surah 2 ayat 268. 268. Ha. 268 Ha. 2268 muka surat berapa? 40. 40 ke kan 45? 45. 45. Ha. Jumpa dah. Siapa tu yang punya ajaran? Oh, ajaran syaitan tu punya. Ha. Betul kan? Ha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. al wa yamurukum bil bil-Fahsha. والله. يعيدكم مغفرة مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. Orang syaitan dia apa? Ditakutkan apa? Ha, syaitan menjanji-janji atau menakut-nakutkan kita kepada apa? Kemiskinan. ah ha, kemiskinan. Sedangkan Allah pula menjanjikan kita apa? Keampunan dan kuniaan Allah tu. Kuniaan dia. Iaitu rahmat dia. Jadi ini satu benda yang menjadikan matlamat berbeza lah. Ada orang manusia dihidup untuk kerana nak selamatkan diri daripada kefakiran. Dia cari harta Ada manusia hidup Dia nak selamatkan diri daripada kemukaan Allah Dia cari iman Sama tak? Ya. Tak sama Berbeza dah matlamat Macam mana nak Yang matlamat cari iman tu Sumber dia kat mana? Al-Quran Yang matlamat cari harta Sumber dia kat mana? Ya nampak? Macam mana dia boleh dapat Quran? Macam mana dia boleh dekat dan nak Berikan muka daripada Quran? Tak mungkin Clear? Setuju ke tak setuju ni? <tih move on> Faham? Ha? ha itulah. Yang kena bahas pula. Dalin mana pula? Faham? Eh? Ha, jadi ni. Dan Allah menjanjikan ni. Dua Allah janjikan. Sebab itulah orang beriman hidup dia cari apa? Allah kata. Hidup orang beriman cari. Orang beriman. Ah ha. macam mana nak dapat redor Allah ni? Cari. Iman. Iman dan takwa dan Allah bagi dia rezeki cukup untuk dia sedangkan orang-orang yang orang kafir orang kafir apa? Orang kafir hidup dia apa? Cari cari kekayaan dunia ya dunia dan meninggalkan apa? Iman dan takwa tu ha, Meninggalkan Iman Dan takwa Dua golongan yang berbeza, matlamat Dua golongan yang berbeza, matlamat Macam mana nak cari Nak dapat keampunan Allah Cari iman dan takwa dapatlah keampunan dan kurniaan dia dapat rahmat. Ha. Macam mana nak cari kemukaan Allah? Ha. Hidup dengan tinggalkan iman ni. Cari kekayaan. Dapat tak? Dapat ke? Dapat. dapat? Ha. Apa dalil dia? Eh? Cuba buka surah 17. 17. Ayat tu tadi dah habis dah eh. Allah cukup lah yang kita baca tu. Okay, surah 17 ni. Ayat

empat empat lima minit asal pukul empat setengah A'udzu billahi minasyaitonir Man kana yuridul 'ajilata <-tua> ajjalna <Sat -tua> lahu fiha ma nasha'u nurid. Oh, dia tak jumpa lagi. 284. Muka surat 284. Ayat atas sekali. Dua ayat atas sekali. Surah Al-Isra. Okey. Tak apa kita terus eh. Summa ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmumam madhura. Ha, siapa yang iradah dia? Matlamat dia? Keinginan dia? Yurid tu maknanya iradah. Kosat dia. Tujuan dia. Eh? ah, Ha? ha? Iktikad dia. Siapa yang iktikad dia ni? Apa dia? Ajilah. Nak dapat benda yang cepat. Ajilah ni segera dapat. Apa maksud dia ajilah? Ajilah ni dunia. Nak tu dapat dan tu. Eh? Ha, nak kaya dapat kaya. Di dunia punya rezeki sifat dia begitu. Tapi rupanya sekejap. Sementara je. Berapa minit je, berapa saat je sebenarnya. Berapa kita da, kita dapat rezeki semua berapa hari? Kalau banding ke akhir akhirat ni? Nak banding rezeki dunia, kalau umur orang tu 100 tahun, dia dapat selama berapa hari dia pegang rezeki dia tu? Banding dengan nanti bila duduk kat rehat, dia akan rasa benda ni. Berapa hari? Tak sampai sehari. 2.4 jam je. Rupanya dia hidup 100 tahun. Dia dapat semua rezeki tu, dia kaya harta semua. Rupanya dia dapat pegang selama 2.4 jam je lepas dia pindah alam lain. Pindah alam lain dia sekejap je dapat. Sebab perbandingan masa dengan alam ni, asal alam ni lagi lama. 2.4 jam. Sebab itulah dalam surah An-Nazi'at tu, ayat last sekali ba, ka'anna yaw hum yawma yarawna la yamyasu illa ashiyatan awduha. Rupanya mereka berdiri tu setinggal tu, oh mereka perasan, mereka hidup kat dunia hanya sesuatu waktu daripada waktu duha atau waktu asar. Kejap ya. Kan? Duha asar kan 2.4. Tiga jam je lebih kurang. Ah, ha, itulah. Rupanya selama ni tu je dah dapat. Banyak tu. Rupanya habis hilang begitu saja. Rugi dia. Ha, inilah perasaan tu. Jadi itulah Allah sebut ajilah. Ah, kan? Dapat pula sekejap je sebenarnya. Jadi siapa yang nakkan benda yang segera dia dapat, kami boleh bagi dia. Ajalna lahu fiha. Kami segerakan dia dapat ah ha, daripada eh, syak? tapi bukan semua orang orang yang kami nak je jadi ramai orang dia berusaha kan kerja keras sibuk tapi tak dapat-dapat juga betul tak ada orang yang mungkin sikit je dia dapat sebab apa rupanya yang nak bagi siapa Allah juga rupanya ha jadi Allah perhatikan orang ni kamu nak ni okey saya aku bagi jadi tapi summa ja'alna lahu jahanam kemudian kami akan beri dia apa lepas tu jahanam yang akan membakarnya dalam keadaan terhina lagi terusil. Kenapa Allah sebut ni? Ha? Kenapa Allah sebut ni? Ha, ha? Ah, ha. sebab itulah pentingnya cita-cita akhirat tu. Sebab dia tak ada cita-cita nak dapat yang tu. Maka dia tak yang untuk dapat. Allah sangat suka hamba-hamba yang cita-cita nak dapat syurga. Kita kena cita-cita tinggi. Sebab tu Nabi kata apa? Nak minta-minta tertinggi. Mintalah. lah. Firdaus tu minta. Tapi mestilah cita-cita tu selari dengan perbuatan. Mesti. Maka dia layak dapat. Ha, lah kan. Okay ni, ni ayat gembira kita. Ha, cuba tengok ayat 18, 19. Ha, ini untuk golongan yang beriman. Apa dia? Waman aradal akhirata wasa'alaha sa'yaha wa huwa mu'min. فَأُولَئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا Dan barang siapa yang iktikad dia, iradah dia, keinginan dia, cita-cita dia, kan? Matlamat hidup dia apa? Akhirat. Tengok, jelas Allah kata. Arada akhirat. Siapa yang cita-cita malam akhirat? Dan dia tak dengan perbuatan. Sebab tu ada perkataan wasa'a. Sa'a sa tu maknanya apa? Berusaha. Tungkus lumus. Sa'a tu maknanya tungkus lumus. Dan dia bertungkus lumus. Faham eh? Bahasa kita kan? Betul kan? Tungkus lumus. Seri ha? Seri apa lagi berusaha. mana? Berusaha. Ha. Berusaha. Tapi usaha ni ada makna lain. Usaha ni ada makna kasab. Kasab usaha biasa. Sa'a ni maknanya tungkus lumus lah. Lebih us usaha yang lebih usaha lagi. Bahasa Arab ni ada banyak tingkatan. Allah guna kalimah sa'a kita kena faham. Sa'a ni kerja keras. Ha. Berkerja keras, bermati-matian. Ya, betul. Itu tepat. Dan bermati-matian untuk mendapatkan akhirat. Boleh faham eh? Ha. Saya ah. Sa'yaah dengan tak Allah tambah lagi. Sa'yaah sa tu maknanya. maf'ul mutlak. Bila ada double eh, perbuatan dia sa'a ah", tambah lagi dengan masdar lagi, dia jadi maf'ul mutlak, dia kuatkan lagi, taukid lagi. Maknanya usaha dengan bermati-matian. Untuk dapatkannya, ha tu balik pada akhirat. Dalam keadaan apa? Dia yakin, dia beriman dengan janji Allah tu. Mu'min. Ha. Maka Allah kata apa? Fa'ula'ika kana <tik> sa'yuhum mashkuran. Maka golongan ini pula, segala usaha mereka itu disambut oleh Allah. Di, dihargai oleh Allah. Mashkuran Allah beri penghargaan yang besar pada orang ni. Dia akan dapat yang lebih daripada yang dijangka. Itu makna masyukurah. Masyukurah apa? Dia akan diberi penghargaan yang lebih daripada apa yang dia sangka tu. Okay. Ha, itulah orang yang matlamat akhirat. Jadi, uh, hal ni, eh, bila cita-cita dia ni dikumpulkan ni, eh, menjadikan dia seorang yang tertimpa dengan penyakit. Dan akhirnya Allah buat ni, ni ayat yang 18 tadi ni, ni nama dia apa? Ayat 18 ni orang ni dia akan dapat ni golongan ni. Dia akan dapat nama dia is Idraj. Istidraj. Jadi istidraj ni keterangan ni nanti dalam ayat allazi jama'a ma, ma lahu wa'adadah yahsabu annama lahu Ha, ayat tiga ni nak bincang istidraj. Banyak dari istidraj yang nak keluarkan. Kita akan bincang pada to be continued. Ha, InsyaAllah. Semoga Allah panjangkan umur kita. Ha. Istidraj ni penting ni. Ha. Kesan daripada ini. Sebab tu kita jangan biar lama-lama. Dapat cepat fikir nak buat apa. Selesai. Nanti takut kena istidraj. Bahaya. Syaitan sedang gugat kita ni. Dia tekan buat ni. Jadi kalau ada jangan simpan. Eh, fikir cepat-cepat. Apa yang saya boleh untuk dapat pahala? Apa saya boleh buat? Kalau tidak, hilang. Istid? Istidak. Nak umur sebilah. Ha? Okay. Jelas, ha? Eh? Boleh lewat? Okay, nanti kita sambung ayat tiga ni. Saya tulis besar ni bagi ingat. Ayat tiga. Minggu depan. Terus masuk. Kita akan baca dah. Eh? Ha, okay. Ada soalan ke? Minggu depan ada ke? Last, eh? Berapa ayat bulan, eh? Last, 16 lepas tu Ada lagi tak? Semua boleh ada ke? Ha, macam mana ke dah ada orang datang dah cucu? Ha, oh, betul lah. Apa-apa bagi tahu eh. Tak apa, ni tak apa, -apa, apa, apa kita boleh simpan. Doakanlah Allah panjangkan umur kita. Ha, itulah kita. Ha, saya saya tak ada. Saya lepas tu. Saya hujung bulan. Ha, kalau apa-apa nanti kita nanti saya contact cikgu macam mana. Risau juga dengan. cikgu. Kita tengok macam mana. Ha. Cikgu ada pergi rumah? Ah dekat sini kan. Dia dekat dekat Kedah, Pinang. Okey, kita tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma ja'al hadza jama'ana jama'an marhuma wa tafarraquna min ba'dihi tafarraqan maksumah Allahumma inna na'uzubika minal arba' wa min in min la yanfa' min qalbil la Wa min da'matil yustajabulaha. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.